13.22, 25, 29, 34. Foul. Chatron 10. Shut trumpet. Thirteen, 21, 29. 37. 42. 48.
1. 9. 17. 22. 31. 34. 38. 43. 43. 6. 13 and a third frame. 13.
18. 25. 27. 28. 31. 39. 39. 7. 1. Je l'aurais eu face. 9. 13. 13 and a frame. Chatron. It is 17. 1. 3. 1. 5. Not on something. 1. 1. Remove a rack, one then as well.
90. Six. 34. 42. 65. Nice job. 66. 74. 82. 89. 92. 96. 101. 107. 104. 1 7 to Trump's 16. 24. 32. 40. 45.
54.59, 60, 68, 76. Thank you very much.